Kita lekatkan macam ni. Ini saya kata ni, kalau kita lalukan wayar ni kat belakang lubang besar ni, so kita tak ada nak rapatkan. So sekarang ni kita lalukan kat tepi ni, and then nampak ni wayar daripada DB. Pastikan off dulu off dulu dekat DB, and then pakai safety boot. Okay, ni terlalu pendek, kalau nak sambung terus tak sampai kan. Okay, so kita kena kahwinkan ya. Kita kena pakai cabling lah. Okay, lepas tu yang ni kita sambung siap-siap semalam. Lagi kita sambung dengan bumi ke sini, dia terus pasang. Siap. Okay, sekejap saya nak pasang Okay, kita dah siap crimping. Okay, kita kahwinkan yang ni daripada live, ini yang sambung ke RCB. Okay, kita pakai ni lah. Kalau tak mau pakai ni, boleh je pakai kaedah lama, tapi ni memudahkan So kita tarik, dia dah tegang, dia dah kuat, so kita buat tape ni Okay, jom kita nak sambung sikit lagi kerja. Dan kita dah siap pasang kita punya Swiss dan kita punya CCB. Okay, kalau kita test ni ada api ni, nampak? Okay, ada api neutral. So api daripada live, daripada DB akan masuk ke sini. So neutral daripada bus bar akan masuk ke sini, dia akan keluar sini dan dia akan masuk ke switch. Okay, so kita akan kemaskan lah. Ini kita akan selit dengan tepi ni, dan kita akan screw. Okay, alhamdulillah tuan-tuan, dah siap kita pasang. Okay, alhamdulillah tuan-tuan, dah siap kita pasang. Ni dah on supply ni, ada current ni, so kita on. Okay, lampu dia tak menyala. Sebab apa? Sebab masih off. Okay, RCCB ni kita on kan dia, kita naikkan dia. Okay, so dia akan menyala lah. Ini off, ni on. Okay, tengok kita punya heater pun dah menyala. Okay, so cara nak test dia, sebulan sekali ke 2 bulan sekali ke, kita test ni. Kita cuba tekan ni. Okay, kita tekan. Okay, dia akan trip, so dia akan putuskan bekalan. Okay, nampak? So kalau dia kita ni, kita naikkan balik lah. So apabila berlakunya leakage dengan earth, dia akan terus putuskan bekalan lah, dengan sensitivity 0.01 M. Okay, ni untuk ayak untuk benda yang guna ayak kena guna ni. So kita cuba test. Okay, kalau dia jatuh maksudnya dia okay. So ni adalah first protection, then yang tu adalah second protection. Okay, so benda ni kadang-kadang function, kadang-kadang dia rosak. So kita tak boleh bergantung harap pada dia satu je. So benda ni adalah backup, dan benda ni sangat penting lah. Sebab itu ada case artis meninggal dalam bilik air. Artis kot mestilah dia guna water heater yang berkualiti, yang tinggi, tapi mungkin dah lama, ataupun mungkin berlaku ralat pada dia punya circuit breaker tu. So dia tak function, and then dia tak ada benda ni. So dia tak ada lah last protection dia. So benda ni sangat penting untuk siapa-siapa yang nak pasang water heater. Okay tuan-tuan, untuk water heater, sebelum tuan-tuan nak cucuk ni, tuan-tuan check dulu buka, check dulu. Kadang-kadang rumah yang kita sewa atau rumah quarters ni, mereka tak connect earding dekat sini, so bahayalah. So kita buka, check, ketatkan terminal positif live dengan neutral, and then check earding. Okay, macam ni kita check live dengan neutral. So bacaan 242. Okay, so kita nak check earding pula. Earding ni sangat penting tuan-tuan. Okay, baik, sekarang kita dah buka. So kita nak test live dengan earth. Tengok live dengan neutral, sorry. Tengok bacaan dia. Okay, live, neutral. Okay, bacaan dia 243 Okay, so kita akan check pembumian. Okay, pembumian live dengan earth sepatutnya boleh dapat bacaan yang sama macam live dengan neutral. Okay, so maksudnya earding ok lah. Okay, kemudian plug ni sekarang dah tak pakai plug ni tau. Sekarang kita pakai yang anti splash tu. Boleh tengok dekat Shopee lah.
Okey. Ini pastikan ada kepekaan juga dalam ni 0.01 amp untuk extra safety. Okey, sekian itu saja perkongsian. Semoga bermanfaat.